Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyirfil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah berjumpa lagi kita pada pagi ini Alhamdulillah Pagi ini pagi Jumaat 30 hari bulan Oktober tahun 2020 Bersamaan dengan 13 hari bulan Rabi'ul Awal Tahun 1442 Alhamdulillah Baru semalam, baru kemarin kita baru saja uh, merayakan Maulidul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di masya Allah di Bandar Seri Begawan, uh, sambutannya sangat meriah dengan acara-acaranya yang diadakan di dataran Masjid uh, Suas. Masjid ini Masjid Sultan Omar Ali Saifuddin di Bandar Seri Begawan. Alhamdulillah kita dapat bersama-sama lagi pada pagi ini kita akan menyambung sesi kita iaitu sesi tafsir secara ringkas daripada setiap muka surat Al-Quran. So satu hari satu muka surat. Insya-Allah moga-moga kita akan dapat menamatkan Al-Quran dengan setiap muka surat yang kita baca pada setiap hari. Insya-Allah moga-moga usaha kita ini apa yang kita buat ini akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang penting ialah keikhlasan kita keikhlasan dan juga insya-Allah Allah, Allah Taala akan berikan kepada kita sekadar mana keikhlasan tersebut Allah manfaatna bima 'allamtana Allah 'allimna ma yanfa'una ya arhamar rahimin ya Allah yang maha maha penyayang maha mengasihani hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama di muka surat 476 eh 400 76. Jadi muka surat ini adalah muka surat yang terakhir untuk surah ini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang bagi salam uh, saya jawab insya-Allah. Jadi uh, muka surat ini adalah muka surat yang terakhir daripada surah Ghafir. Selepas daripada ini kita akan masuk pula kepada surah Fussilat eh uh, Fussilat. Jadi insya-Allah hari ini adalah hari yang terakhir pada uh, surah Ghafir. Jadi saya cuba ulangkan sedikit, uh, apakah yang di, disebutkan oleh ulama-ulama yang menjadi tema kepada surah ini? Tema surah ini adalah tema ad-da'wah wa tafwid ila Allah Subhanahu wa taala fi da'wah iaitu dakwah mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala mengajak manusia kepada Islam dan kemudiannya menyerahkan hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala yang menentukan ha, sama ada baik sama, sama bukan sama ada baik semuanya baik insyaallah tapi sama ada diterima atau tidak diterima itu adalah terserah kepada Allah Subhanahu wa taala InsyaAllah pada hari ini kita akan baca muka surat 70, uh, ayat 78 sehingga ayat 85 eh. Ayat 85 tu ialah uh, ayat yang terakhir daripada surah uh, Ghafir. InsyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Walakad arsalna rusulan min qablik. Minhum man <bocoran> qasasna alaik. <bocoran> wa minhum man lam Sesungguhnya aku akan menghukum mereka yang beriman dan mereka yang tidak beriman. Dan sesungguhnya aku akan menghukum mereka yang beriman dan mereka yang tidak beriman. Dan sesungguhnya aku akan menghukum mereka yang yang akan kita baca keseluruhannya tetapi ayat ini ialah menceritakan tentang apa apakah ketetapan-ketetapan uh, apakah prinsip-prinsip yang telah Allah Taala tetapkan uh, sebelum daripada ini dan juga beberapa akidah eh yang menjadi pegangan kepada kita semua eh bila Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan di dalam al-Quran terhadap satu-satu perkara maka ianya adalah menjadi akidah kita menjadi pegangan kita eh jadi walaupun kemungkinan kita tak sempat nak belajar ilmu akidah ni dengan mendalam dan sebagainya tetapi insya Allah dengan kita melalui Al-Quran itu yang lebih penting sebenarnya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala akan memberitahu kepada kita apakah yang sepatutnya kita pegang apa yang sepatutnya kita tanggapi dalam kehidupan kita dalam pemikiran kita semasa kita hidup ini antaranya dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan iaitu apa walaqad arsalna rusulan min qablik Wahai Muhammad Wahai uh, uh, Rasulullah Wahai Muhammad Sebelum daripada engkau ni Dah banyak Rasul-Rasul Eh, Ertinya Muhammad ini adalah bukannya The only Rasul uh, Sejak daripada Adam AS Sampailah kepada Engkau ini wahai Muhammad Tetapi engkau inilah salah seorang daripada Rasul Dan sebelum daripada engkau ni Dah banyak Rasul-Rasul yang telah aku utuskan kata Allah Subhanahu wa taala rusulan min qablik sebelum daripada engkau rusul rusul rasulun seorang rasul rusulun adalah banyak rasul jadi Allah taala dah kirimkan utuskan banyak rasul kepada setiap umat jadi di dalam ayat yang lain ni Allah Subhanahu wa taala sebutkan apa wa in min ummatin illa khala fiha nazir maknanya tidak ada mana-mana kaum, mana-mana umat, mana-mana bangsa mana-mana kelompok manusia ini melainkan eh, ada mesti ada ia tidak kosong khala khala fiha nazir tak ada orang yang tak yang yang apa yang datang memberi peringatan semua rasul-rasul semua kaum semua bangsa sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada rasul yang memberi peringatan kepada kaum tersebut kepada bangsa tersebut tetapi nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penyudah eh adalah penyudah khatim dia adalah uh, uh, Rasul yang terakhir jadi tidak ada lagi Rasul sepanjang sebab itulah kita akan berpegang kepada apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga hari kiamat kerana tak ada Rasul lagi tapi sebelum daripada itu banyak Rasul-Rasul jadi Allah Ta'ala sebut sini kan dan tidak kami utuskan Rasul-Rasul sebelum daripada engkau minhum mangkososna maknanya kami dah banyak utuskan Rasul siapa mereka ni kan jadi disebutkan oleh setengah-setengah ahli tafsir seperti jalan lain disebut ada 8000 eh ada 8000 nabi-nabi telah diutuskan oleh Allah Subhanahu Ada, se ada setengah yang mengatakan 124,000, ada setengah mengatakan dan sebagainya lah kan. Jadi bilangan ini bukan satu ketentuan tapi apa yang kita wajib yakini, wajib imani ialah apa? Sebelum daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dah banyak sangat eh, rasul-rasul dan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai rasul di dalam al-Quran hanyalah 25. Bayangkan 25 daripada ribuan rasul-rasul. Jadi yang disebutkan oleh tafsir jalan lain dikata ada 8000 rasul 4000 daripada 8000 tu diutuskan kepada Bani Israel. Jadi nak ceritanya Bani Israel ni memang mendapat satu kehebatan lah mendapat satu kelebihan kenapa? kerana dia dapat ramai Rasul tetapi apa yang jadi pada dia tengokkan separuh daripada Rasul diutuskan kepada dia tapi kedegilan dia kan jadi Allah Subhanahu SWT nak jadikan pengajaran lah untuk kita yang hidup pada hari ini iaitu apa kan jangan jadi seperti Bani Israel eh? yang diutuskan ramai Rasul tapi tak jadi apa jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan baki lagi dikatakan oleh tafsir jalan lain 4000 lagi tu diberikan kepada orang lain selain daripada Bani Israel Kalau kita bahagikan eh atas dunia ni di antara Bani Israel dengan bukan Bani Israel sebenarnya sampai sekarang ni Bani Israel hanyalah sedikit Dan Allah Ta'ala telah beri kelebihan kepada mereka dengan rasul yang banyak memberi pengiktirafan kepada mereka memberi mereka ni satu amanah untuk berdakwah kan mengajak online mengepalai dia lain, membawa manusia ni kepada Islam. Tapi tengoklah kan, apa yang terjadi kan. Akhirnya mereka ni sombong, mereka ni bongkak, mereka ni bila jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah, apa yang mereka buat kan? Bila ditanya oleh orang kafir, orang musyrik kan, mana lebih baik? Muhammad ke ataupun uh, kita orang? Kita orang tu masih orang kafir itulah eh, orang Quraisy itu kan. Ha, mereka jawab apa yang dijawab boleh ahli kitab ni ahli kitab iaitu orang-orang Yahudi ni yang berada di Madinah mereka kata orang musyrik lebih baik boleh dia kata orang musyrik lebih baik orang kafir tu lebih baik daripada Muhammad sedangkan Muhammad menyeru kepada Allah subhanahu wa ta'ala hanya semata-mata kerana Muhammad tu bukan daripada golongan mereka mereka nak Rasul ni mesti datang daripada golongan mereka itu kebongkakan mereka sebab itulah Allah subhanahu wa ta'ala tutup dah tak boleh dah sekarang ni beralih kepada anak Nabi Ismail alaihi salam Anak-anak Nabi Ishaq ni iaitu Bani Israel dah tak boleh. Jadi Nabi, Isma Nabi Ibrahim ada dua orang anak. Yang pertama ialah Bani orang-orang uh, daripada keturunan Nabi Ismail AS dan yang satu lagi ialah keturunan daripada Nabi Ishaq AS. Yang Nabi Ishaq ni keturunannya diberi nama sebagai Bani Israel. Keturunan daripada... Nabi Ismail ni lahirlah keturunan Arab dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kelebihan kepada kita masya-Allah dan Islam ini bukan untuk orang Arab saja, bukan untuk orang Melayu saja, bukan untuk orang Inggeris saja, bukan Cina saja, bukan orang Afrika saja, tapi adalah untuk sesiapa saja yang tunduk kepada Allah maka dia adalah menjadi sebagai muslim. Betapa mudahnya Islam tak sebagaimana Yahudi, tak sebagaimana Agama Yahudi ni hanya Bani Israel saja yang mempunyai DNA darah mereka saja yang boleh menjadi Yahudi. Tengokkan bagaimana sempitnya ajaran yang dibuat oleh orang-orang yang diubah oleh orang-orang Yahudi ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala seterusnya menyebutkan di sini ada rasul-rasul ini -rasul yang diceritakan oleh Allah iaitu diceritakan dalam Al-Quran dan diceritakan oleh oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi ramai yang tidak diceritakan. Kemudian apa Allah Subhanahu Wa Taala sebut selepas daripada itu iaitu apa? Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayah illa bi iznillah. Rasul-rasul ni kemudian seterusnya ialah yang kita diajar, kita diberitahu oleh Allah di sini apa? Iaitu rasul-rasul ni tak mungkin akan membawa sesuatu tanda, satu mukjizat melainkan dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala saja. Maknanya kalau Allah Taala tak izinkan dia tak boleh buat, tak boleh bawa. Tak boleh Rasul-Rasul ni datang tiba-tiba dia mendakwa. Dia kata aku boleh ini, aku boleh ini. Tak. Rasul-Rasul ni tak boleh. Kecuali apa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Habis tu kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tak memberi kepada Rasul-Rasul ni setengah-setengah tu. Supaya apa? Supaya umat itu, umatnya, umat yang di berdepan dengan Rasul-Rasul itu akan menerima. Jadi Allah sebut sini fa iza jaa'a amrul lahu kudiyya bil haqqi wa khasiruhun alikal mubtilun Allahul ladzi ja'ala lakumul an'am litarkabu seterusnya jadi kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala tak memberikan tak memberikan uh, apa ni tanda-tanda mukjizat-mukjizat ha sebagaimana yang diminta orang-orang ni musuh-musuh ni ataupun orang-orang kufur orang-orang kafir yang berada di hadapan rasul-rasul ni sejak daripada dulu lagi mereka ni minta macam-macam terbahri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga meminta mereka minta apa? Supaya air ini terpancuk keluar daripada perut bumi. Supaya mereka ini yang mudah. Ha, kerana tanah kita ini kering kontang, maka ada air. Mudahlah untuk kita. Bukanlah menggunakan telaga zam-zam sahaja kan. Jadi, itu permintaan-permintaan uh, yang diminta oleh orang kafir dan sebagainya tu kepada Nabi-Nabi ini bukan hanya berlaku kepada Nabi Muhammad. ni eh. Tetapi berlaku sebelum daripada itu juga. Iaitu mereka meminta macam-macam. Tapi, apabila mereka ni meminta tanda adakah mereka ini akan beriman Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada Nabi Musa alaihi salam sembilan sembilan tanda tetapi adakah Firaun dan juga orang-orang yang bersama dengannya orang yang percaya kepada Firaun yakin dengan Firaa dengan Nabi Musa alaihi salam tidak juga kan walaupun perkara itu berlaku depan mata mereka jadi sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat yang lain wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba kenapa Allah Taala tak utuskan tak berikan semua benda supaya manusia ni beriman tak kan Allah Taala dah tahu Allah Taala ceritakan satu ketetapan tidak ada yang menegah kami daripada mengutuskan tanda-tanda menghantar tanda-tanda memberikan tanda-tanda memberikan ayat kepada umat-umat terdahulu melainkan dia kata kazzab bihal awwalun orang-orang sebelum daripada ni dah kazab mereka ni mendustai juga eh walaupun beri jadi Allah Taala beri sedikit kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan ramai juga tetap juga tidak mahu beriman seterusnya Allah Taala kata fa iza jaa amrulllah bil haqqi bila sampai ketetapan Allah Subhanahu wa taala maka Allah Taala akan putuskan putuskan of course apa yang diputuskan Allah Subhanahu wa taala adalah menunjukkan benarnya orang yang benar dan salahnya orang yang salah dan pada ketika itulah wa khasiruhun likal mubtilun orang-orang yang menolak ini akan tahulah bahawa sebenarnya kita rugi pada hari ini iaitu pada hari keputusan Allah Subhanahu wa taala Allahul ladzi ja'alalakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun kemudian Allah taala sebut lagi di penghujung eh penghujung surah Ghafir ni sahabat-sahabat semua Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan iaitu dia telah memberikan kepada kita nikmat-nikmat. Antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah binatang. Allah sebut sini ialah binatang. Binatang apa sini? Al-An'am. Binatang lain banyak lagi tetapi Allah Taala sebut secara fokus ialah di sini tentang al-an'am. An'am ni apa? iaitu binatang yang berkaki empat yang boleh dimakan. Yang termasuk dalam ni setengah ulama kata ialah empat. Yaitu apa? Yang pertama Unta Yang kedua Lembu kambing Lembu Kerbau Dan yang ketiga ialah kambing Dan yang keempat adalah Biri-biri Tapi ada setengah-setengah Ulama' tafsir Mengatakan Al-An'am di sini Hanyalah Unta Tapi itu adalah perbezaan Pendapat ulama' Yang kita cuba Yang kita tahu Yang kita bincang Kita sebutkan di sini Untuk supaya kita semua adalah Tahu bahawa Di sana ada perbezaan pendapat Di kalangan Ulama'-ulama' tafsir Tak mengapa Apa sahaja Sama ada ianya adalah Uh, unta sahaja ataupun termasuk ke dalamnya adalah empat empat jenis binatang tadi tu yang pentingnya ialah Allah taala telah memberikan kepada kita nikmat iaitu tundukkan binatang-binatang ni jadikan mereka ni membiak dengan banyakkan di New Zealand ada lebih daripada bilangan manusia bilangan bilangan uh, kambing biri-biri di Australia sangat banyak kan dengan tanahnya yang luas ada pentangan lembu ada pentangan kambing dan sebagainya jadi nampak tak kan Allah taala mudahkan kan untuk manusia banyak lagi sebenarnya tempat banyak lagi sebenarnya usaha yang boleh dibuat oleh manusia untuk mendapat manfaat ha, daripada tu jadi Allah Ta'ala Allah Ta'ala sebutkan apa dia manfaat yang boleh kamu dapat daripada binatang-binatang ni litar kabu litar kabu artinya lah supaya kamu dapat menunggangnya kemudian Allah Ta'ala sebut lagi litar kabu minha wa minha ta'kulun dan di antaranya yang boleh kamu makan artinya kamu boleh makan kamu boleh tunggang kamu boleh semua pada binatang tu kan Ha, walaupun pada hari ini kita ada lah kan gantian kepada uh, unta kita ada motosikal contohnya kita ada kereta kita ada lori dan sebagainya juga sama kita boleh tunggang tapi kita tak boleh makan eh kita tak boleh makan lori tak boleh makan motosikal lah eh. tapi binatang ni ni yang Allah Taala beri kelebihan eh kepada manusia ni ni ialah boleh dimakan kalau kita tak nak makan tak apa kita tak nak kenderaan tak apa tapi manusia tetap juga menggunakan binatang-binatang ini untuk berkenderaan eh tak lah kan kadang-kadang kan kuda kadang-kadang apa lagi yang semua benda kan yang boleh ditunggang mereka akan tunggang ostrich pun kadang-kadang mereka tunggang kan. burung apa ni burung kasuari tu kan burung, burung apa ni burung unta kadang-kadang manusia pun tunggang juga jadi gajah mereka tunggang juga kan jadi Allah Ta'ala sebutkan itu adalah nikmat dia kepada kita semua litarkabu minha wa minha tak kulun Allah tak sebut litar kabu untuk kamu tunggang kerana menurut sengah ulama di sini adalah kerana litar kabu adalah minad daruriyat eh. tetapi minha tak kulun daripada yang kamu makan makan tu ah, termasuk dalam perkara-perkara yang dihalalkan sebab tu dia guna minha dan yang menunggang digunakan litar kabu seterusnya walakum fiha manafi'u walitablu'u alaiha hajatan fi sudurikum dan kemudian Allah Taala sebutkan ada lagi banyak lagi manfaat yang kamu boleh dapat daripada binatang ni kamu minum susunya kamu makan dagingnya kamu manfaatkan daripada bulunya untuk buat baju dan sebagainya itu adalah wallakum fiha manafi'an kamu ada banyak manafi' iaitu manfaat-manfaat walitablu dan kamu boleh gunakan dia walitablu ala haja haja tanfisudurikum artinya, iaitu apa yang ada di dalam hati kita kita nak pergi ke mana jadi ulama-ulama tafsir menyebutkan sini iaitu apa? iaitu semua ni adalah untuk menunjukkan bahawa kita rasa nak pergi ke mana kita boleh gunakan binatang tu. Bukan binatang tu kontrol kita kan, tapi kita yang kontrol binatang tu. Masya-Allah. Itu adalah kunian Allah Subhanahu wa taala untuk memudahkan kita kan eh, menggunakan tu. Jadi apa saja kita nak pergi? Boleh. Ha hajatan fi sudurikum kemudian wa 'alaiha wa 'alal fulkitu hamalun dan kemudian ke atasnya. Ke atasnya ke atas binatang tu dan ke atas Maksud ke atasnya tu Kita boleh letakkan barang-barang Kita di atas tu Kemudian Wa'alal fulki Kemudian di atas kapal juga Allah Ta'ala sebut lagi Binatang Dan juga kapal Untuk kita manfaatkan Kita boleh manfaatkan uh, Kedua-duanya kan Jadi Allah Ta'ala sebutkan semua Nekmat-nekmatnya di sini uh, Kemudian seterusnya Wa yurikum ayatihi Fa'ayya ayatillahi tungkirun Allah Ta'ala tunjukkan semua Bukan di sini saja Dalam ayat-ayat yang lain Allah Ta'ala tunjukkan banyak kan eh? Tapi sepatutnya lah manusia apabila nampak eh tanda-tanda ini adalah cukup dah untuk mereka ni beriman. Tapi apa yang terjadi ialah Allah SWT sebutkan ini. Faayy tungkirun. Sama lah seperti mana yang kita baca dalam surah Al Rahman. fa'bi bi ayy ala kaziban. Jadi dalam hadis disebutkan bahawa Nabi SAW ketika membacakan ayat ini iaitu fa'bi bi ayyi ala rabbikum bila Nabi baca ayat ini kepada jin mereka akan mengatakan masya Allah tidak ada lagi tidak ada sebab ayat tu pertanyaan eh pertanyaan fabi ayi ala irabi kumatu kaziban mana lagi ayat-ayat Allah Tuhan kamu berdua berdua ni artinya ialah jin dan juga manusia yang kamu nak dustakan kan? jadi jin akan menjawab jadi kita pun sepatutnya lah juga akan menjawabkan walaupun dalam hati kan insyaAllah kan tapi oleh kerana kita tak faham itu masalah kita kan tapi insyaAllah selepas ni kita dah faham kan fa, bi ayyi ala'i kamu nak dustai yang mana lagi nak dusta yang mana lagi? Allah Taala sebut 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 sebut. Dusta yang mana lagi? Kita akan jawab tak ada lagi, tak ada. Kita tak akan berdusta, kita tak akan menolak, kita tak akan mengatakan bahawa itu adalah ni. Kita akui itu adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala sebut selepas tu, afalam yasiru fil ardi. Kenapa kamu afalam yasiru? Tidak berjalankah kamu fil ardi di atas muka bumi ini? Kita berjalan eh. Bukan kita tinggal di rumah saja kan? Tak, kita berjalan berjalan jauh, berjalan dekat walaupun sekarang ni musim covid dan kita tak banyak berjalan ke luar negara tapi pada keadaan biasa kita akan berjalan ataupun kita tak berjalan jauh kita berjalan dekat. Afalam yasiru Allah Taala katakan, tidakkah kamu berjalan kenapa kamu tidak berjalan fil ardi di atas muka bumi ini fayanzuru dan maka hendaklah kamu tengok fayan zuru dengan fa datangnya. Jadi, dia kata fayan zuru. Dalam setengah-setengah ayat yang lain, dia kata, dia tak katakan fayan zuru, tetapi dia katakan summan zuru. Ha, jadi, ada ayat yang katakan summan zuru, ada yang kata sum, uh, fayan zuru. Apa perbezaan di antara fayan zuru dan summan zuru? Ulama'-ulama' tafsir, cantik di sini, ialah dia mengatakan bahawa fa ni adalah untuk tartib wa ta'qib. Tartib wa ta'akib Ertinya ialah Selepas kamu berjalan tu Hendaklah kamu berjalan itu Adalah untuk melihat kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Mana fayan zuru Tetapi bila kata summan zuru Ialah kamu berjalan Untuk kerana tugas lain Kerana perniagaan kamu Kerana mencari rezeki yang halal kamu Kerana ini dan kan ini Ketujuannya bukan melihat eh. Tapi tujuannya adalah untuk mencari rezeki dan sebagainya Tetapi janganlah kamu lupa untuk menjadikan perjalanan itu sebagai melihat juga tanda-tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala walaupun tujuan kamu adalah tujuannya untuk lain, tujuan untuk kehidupan tetapi jangan lupa thumman zuru jadi bila fayan zuru, ertinya berjalan tu memang nak melihat kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala thumman zuru, berjalan kerana tugas yang lain kerana tanggungjawab yang lain kerana usaha yang lain sebab lain, tetapi janganlah ia menghalang kamu daripada untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu perbezaan di antara fayanzuru dan thummanzuru. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sini kaifakana akibatul ladzina min qablihim. Itu yang diminta oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita lihat. Yaitu apa? Lihat apa yang terjadi kepada orang-orang yang terdahulu daripada kamu bila mereka ni mendustakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi orang Arab boleh tengok, kita lagilah boleh tengokkan ha, dengan ada telefon ni jadi tengok YouTube macam kita berjalan lah sekarang ni kan ha, kita tengok dalam internet kita macam kita berjalan lah jadi tengoklah benda-benda baik kemudian kita rasa ialah kehebatan kos Allah sekarang kita tak perlu menyelam dalam laut, laut eh. dah ada video-video ha, yang turun dalam laut yang menunjukkan kehebatan apa yang ada di bawah laut sana kan di atas bukit kan di dalam di kawah-kawah gunung berapi kita tak perlu naik bukit kan? kita tak perlu panjat sana pergi ke antartika dan sebagainya kita boleh tengok burung penguin kan walaupun di dalam di depan kita hanya menggunakan internet saja kita tekan saja kita akan boleh tengok jadi sepatutnya membawa kepada kita ini ingat kepada Allah Subhanahu taala melihat kebesaran sentiasa relatekan dengan kebesaran Allah Subhanahu taala fayan zuru jadi bila buka youtube fayan zuru tapi bila tengok-tengok uh, perkara lain kan kerana yang kebaikan kan sebab-sebab untuk apa ni untuk uh, perniagaan kita ke dan sebagainya kan tapi bila tengok tu juga relate kan jangan lupa summan zuru kemudian Allah SWT lah sebut kan kanu aksaru minhum awa asyadda kuwah wa asaran fil ardi fama agna anhum makanu yaksibun mereka ni lebih kuat lagi daripada kamu semua mereka ni orang-orang yang kamu lihat ni kesan-kesan tinggalan mereka tu mereka ni lebih hebat lagi lebih kuah dan juga lebih asar asar tu peninggalan mereka Masya Allah kan kita tak tahu kan apa yang manusia buat pada hari ini ni kan adakah selepas daripada 500 tahun akan masih ada dan sebagainya kita tak tahu tapi yang ditinggalkan oleh umat-umat terdahulu ni lebih daripada 3,000 tahun 4,000 tahun 5,000 tahun kan tapi masih ada sampai hari ini. Allah Ta'ala kekalkan untuk menjadi pengajaranlah kepada kita semua. Kita tengok seterusnya ialah fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Tapi walaupun mereka ini kuat, Allah Taala kata tapi tak ada langsung boleh menghalang daripada keagungan Allah Subhanahuwataala. Bila Allah Taala nak kirimkan satu perkara, Allah kirimkan koronakuman yang kecil ni kan, tak tahu di mana dia berada ni. Di dalam leher manusia di dalam jantung manusia, dan paru-paru manusia dan sebagainya kan di tepi-tepi jalan di tempat-tempat letak tangan kita tak tahu kan sekarang ni di semua tempat ada di sana ada di sana ada kita tengok kan eh? di mana negeri yang tak ada kan semua ada cuma kurang atau banyak kan tapi apakah hakikatnya kan kuman apakah jenis apa kan ni manusia masih belum menemui vaksinnya tengok kan betapa hebatnya kan Allah Ta'ala kan dia boleh buat kan eh? kalau dia nak hancurkan satu-satu perkara dia boleh hancurkan kirimkan satu benda yang kecil saja kan tak tunggulah kita jangan tunggu ada ribut taufan ataupun satu benda yang pelik berlaku atas dunia ni tak kan kadang-kadang tentera Allah Subhanahuwataala ni dan apa juga bentuk dia boleh berlaku seterusnya Allah Subhanahuwataala sebut ke sini falam ma'aathum rusuluhum bilbayyinat farihu bima 'indahum minal ilmi Allah sebut satu lagi hakikat ni kita ni di penghujung insyaallah kan ah ha, sikit lagi masa kita insyaallah iaitu Allah Taala sebut kan apabila datang apabila datang kepada mereka rusuluhum rasul-rasul ni datang ni nak cerita dengan sebelum dulu kan? ha, Nabi, Allah SWT nak cerita kepada Nabi kan sebelum daripada ni datang saja rasul-rasul apa yang berlaku bil bayinat dengan tanda-tanda eh tanda-tanda yang benar bahawa dia ni datang daripada Allah membawa satu benda yang benar apa yang berlaku ialah apa farihu bima indahum minal ilmi mereka ni apa adakah mereka terima Rasul-rasul datang dengan susah payah menceritakan Islam kepada mereka, menceritakan yang benar kepada mereka. Mereka apa? Gembira dengan apa yang mereka ada. Dari apa? Minal ilmi. Daripada kalau ilmi sekarang ni sains lah. kan. Kalau ilmi juga ialah pengetahuan. Ha, ilmu tu pengetahuan mereka rasa mereka apa yang mereka ada tu tak perlu lagi kepada Rasul. Jadi ulama-ulama tafsir menceritakan perkara ni di dalam zaman moden ianya berlaku dan perkara ni bukan berlaku sekarang saja, berlaku berkali-kali sejak daripada dulu lagi manusia ni akan bangga dengan ilmu yang mereka ada dan merasai bahawa tak perlu lagi mereka ni kepada kepada Rasul kepada ajaran Rasul jadi apa yang berlaku pada hari ni kita tengok kan memang betul kan bukan gitu eh semua benda tu mereka rasa bahawa kita tak perlu dah kita tak perlukan kepada Rasul kita dah ada sains, kita dah ada chemistry, kita dah ada fizik, kita dah ada biologi, kita dah belajar semua ni, kita tahu kan kita boleh buat kajian sendiri, kita tak perlu kepada Nabi. Ajaran Rasul ni, ini adalah ajaran lama. Satu tempoh manusia dulu memang perlukan kepada Rasul. Tapi sekarang tak perlu lagi. Sains dah ada. Nampak tak eh? Keangkuhan manusia. Jadi keangkuhan ini, Allah Subhanahu SWT akan kenakan azabnya. Jika mereka terus berada dalam angkuh mereka. Tapi tugas kita, kita kena ingat ialah, menyampaikan Islam tu kepada manusia kan walaupun mereka dengar mereka tak dengar apa saja kan mereka terima tak terima teruskan usaha dak dakwah untuk sampaikan Islam kepada seluruh manusia bukan sampai kepada orang Islam saja kepada bukan Islam bukan kepada orang bukan Islam saja kepada orang Islam juga seterusnya ialah Allah Subhanahu taala sebut Falam wahaqa bihim ma kanu bihi akan terkenalah nanti azab atas dosa mereka mempermain-mainkan tu Kemudian Allah Taala kata falam ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi musyrikin bila datanglah azab Allah Subhanahu wa taala bila datang azab Allah ni biasanya manusia barulah mereka ni nak terima barulah sedar kan jadi Allah Ta'ala sebutkan perkara ni bukan hanya berlaku sekali saja, berulang kali. Itulah sifat manusia. Jadi apakah Allah Subhanahu Ta'ala terima bila dah tengok azab baru nak kata beriman, baru nak kata bahawa apa yang mereka syirik ni adalah tak betul? Tak kan. Allah Subhanahu Ta'ala kata ke sini, "Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana." Bila mereka melihat ba'sana, azab kami, Allah tak terima lagi. Allah tak terima lagi iman mereka. "Falam yakun yanfa'uhum imanuhum." Jadi dalam hadis Nabi SAW sebut Kalau manusia secara kita ni Secara sendirian ni ialah Apabila nyawa sudah sampai ke halkum Iaitu yugur ghir yoghar ghir ni maknanya ketika nyawa dan habis-habis nak mati Manusia pada ketika tu sedar lah kan Sedar dia nak akan beriman tapi tak terima lagi Taubat tak terima lagi apabila yugur ghir ni Dan begitu juga lah yang berlaku kepada Fir'aun jadi Allah Ta'ala jadikanlah sini sebagai satu cerita kepada kita kan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata kepada Fir'aun ketika menceritakan kepada Firaun Allah Taala berkata eh, Allah Mak Taala ceritakan kepada kita semua bila Firaun ini dia dah kena dah dah ditelan dia dia pernah masuk dalam laut tu kan akhirnya pada ketika itulah dia berkat, dia beriman kepada Tuhan Musa dia katakan tapi apa kata Allah Subhanahu wa taala al ana wa qad asaita sekarang sekarang wa qad asaita min qad asaita dulu kamu ni tak beriman jadi wa kunta minal mufsidin kamu dulu adalah mufsid jadi bila dah kena macam ni barulah kamu nak beriman jadi Allah Taala kata no al an al an tidak sekarang tidak kan jadi begitulah dengan ayat ni falam yakum yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana bila kami, mereka dah lihat azab kami hukuman daripada kami barulah nak beriman la yang jadi Allah Taala kata sunnatullah yang telah khalat min ibadihi itu adalah satu sunnah Allah. Apa dia yang dikatakan sunnah Allah di sini? Jadi yang dikatakan sebagai sunnah Allah di sini adalah iaitu iaitu sunnah Allah di sini ialah uh, ketetapan Allah Subhanahu wa taala iaitu Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima taubat sampai bila-bila pun jika sekiranya orang itu dah sampai kepada melihat azab Allah Subhanahu wa taala bila dah sampai nyawa ke halkum jangan harap lagi nak berdoa sekarang eh, nak nak bertaubat sekarang insyaallah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala semasa kita sihat eh. semasa kita segar semasa ada waktu semasa kita ada kaya semasa kita ada kemampuan maka insyaallah marilah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kita tak nak yang sebutkan dalam hujung surah ini Allah taala sebut apa wa khasira hunalikal kafirun pada ketika itu khasir khasir eh. khasirlah khasir rugi eh rugilah di sana orang-orang yang kafir. Jadi setakat itu sajalah insya-Allah kita akan jumpa lagi insya-Allah surah yang baru iaitu surah Fussilat. Insya-Allah aku alqauli Haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi at-tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الانسان لفي خس الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر